Dan keempat, mengetahui ia akan kesiat semayah. Seperti bahawa diketahui akan fardunya. Dan dibeza akan dia daripada sunatnya. Bahkan jika ia intiqatkan sekalian itu fardu atau setengahnya fardu dan setengahnya sunat. Dan tiada dibezakan. Padahal orang awam. Dan tiada dikhasatkan sunat yang fardunya sahlah semayah. Jadi kita ni ilmu tak banyak. Kita tak tahu dalam semayah ni yang mana fardu mana sunat. Kita buat tak tahu sudah. Kita semayang je ikut. Ikut orang semayang. Tak semayang kita. Kalau kita tahu mana fardu, mana sunat lagi bagus. Cuma jangan kita tersilap. Benda yang fardu kita kata sunat. Kita nak tunjuk pandai. Kita ilmu tak ada. Bila ilmu tak ada, kita semayang je ikut orang. Lulus. Ini ada setengah ni dia tak belajar tapi dia teringin nak tunjuk pandai. Dia kaji-kaji dia kata baca fatihah ni. Sunat. Bila dia kata baca fatihah sunat, semayang dia tak tahu. Ha, sebab Fatihah ni rukun. lebih baik dia tak cakap apa-apa, dia semayang saja. Ha, dia kata, saya tak tahu mana sunat, mana rukun, saya semayang saja. Ikut orang lain buat. Ha, so. dengan dia, benda yang fardu, dia kata sunat. Ha, so. tak Kelima. Sucinya daripada hadas besar dan hadas kecil. Maka jika kedatangan hadas, di tengah semayangnya, batal semayangnya. Ada hadas kecil, hadas besar, kita ya, faham Hadas lah. kecil ni, buang air lah. Hadas besar ni, ha, kita berjunuk e -e -e. ataupun peluang mani e -e. ah, tapi tengah-tengah semayang takkan ada usaha e -e. <laughs> tak berhenti pula, tak tahu lah ada orang jenis tu tengah-tengah semayang mai ada usaha e -e. kalau mai ada kecil memang ada e -e. Ah, masa saya di kolej dulu kolej kena penyakit ta'un ha, ah, wabak ta'un tengah semayang pun orang dicerit ah, yang awet-awet di kolej pun tengah telefon pak wu Tentang tu muntah cerit Tiba-tiba ah, ada wabak ta'un Nasib baik masa tu saya balik kampung. Tak kenal. Pergi-pergi sana, orang dah kuarantin lah bagi ubat dah. Selamat lah. Kan? Yang lain-lain tu, tengah makan, tengah telefon, tengah sembahyang, dia kirik tiba-tiba. Muntah tiba-tiba. Itu -tiba. -tiba. penyakit Oh, dia bahaya penyakit ni. Dan keenam, suci dia daripada najis yang tiada dimaafkan dia. Pada tubuhnya dan kainnya. Dan tempatnya dan janganlah bersentuh suatu suku daripada badannya dengan najis pada geraknya dan diamnya maka tiada sah sembahyangnya serta suatu daripadanya jadi tadi kita bersih diri ada kecil tak ada ada besar pun tak ada sekarang ni nak bersih pakaian dan tempat sembahyang pakaian dan tempat sembahyang jadi kalau pakaian kita kena tarik kita kena tarik ayam Ataupun tempat kita nak sujud kena cek ayam Kita ubah lah sikit nah, Ubah lah tempat kita sujud tu boleh Contohnya kita ni benda anjing Anjing kita kita ikat di kaki kita Tadi dia Anjing duduk di luar surah Kita tak mahu dia merayau macam orang Kita ikat di kaki kita Jadi semayang kita tak tahu Sebab bersangkut dengan Najib Macam mana pula kalau kita semayang Pakai tali metropon imam tak akan kali ini tiba-tiba jatuh tak kita. Ha, jadi ha, tengah kita mengatakan sekiranya masa kita bergerak tu tali ini dia tak bergerak sekali. Maksud dia dia kena belah hujung. Ha, semayang kita sah. Tapi kalau tak kita tu jatuh pada tali yang bila kita bergerak tali tu bergerak sekali. Tali ni bergerak sekali. Dia tak sah. Ha, tengah tengah ustaz kata macam tu. Ha? Ha, saya pun pegang yang tu lah. Jadi kalau tiba-tiba jatuh tak kita kena dekat tali ni, kena bahagian yang bergerak. Ha, kita cepat cepatlah buang Buang daripada poket kita. Mat tadi. Ha, boleh ha? Ha? Tapi kalau kena bahagian yang tak bergerak. Macam sekarang kan. Dia kena di belakang sana. Tali belakang sana. Ha, boleh. Ha, kata sebagai Ustaz. Atau ia menanggung sesuatu yang berhubung dengan najis. Seperti ia menanggung akan tali yang terikat pada umpama anjing. Ha, dia Dan lainnya dan tiada di Mengapa jika berbetulan dengan dia pada ketika bangunnya dan duduknya dengan ketiadaan bersentuh? <tuk> uh, atas sejadah. Kita semayang atas sejadah, tiba-tiba atas sejadah tiba -tiba tu jatuh ke Bukan kenal kita pun, sejadah pun tak tak berdua. Nah, tak apa mayat. Dan dimaafkan tempat istinja dengan umpama batu dan sedikit darah dan tahi lalat dan tanah jalan raya yang najis dan darah tumah dan kutu anjing dan darah bisul dan nanah dan danor dan air kuman yang ada baginya baunya kita tak ada air kita buang air besar macam mana siapa nak basuh kena ikinjak guna batu atau benda-benda yang kesat tulang-tulang yang kesat eh tulang tak boleh tulang benda kecil benda enok, benda yang tak yang hina batu kayu boleh ikinjak air tak ada kita berah kan sebab kita cari batu yang Kekat yang sesuai, kena pusing. Habis punggung besar tu, buang. Pusing yang tiga kali, buang. Pusing tiga ni, buang. Tapi mesti tak habis. Sebab kita istinja guna batu, nak boleh habis. Bekas-bekas ha, dia ada, dimaafkan. Ha, kalau istinja dimaafkan. Dia ni cuci dengan air, baru habis semua. Ha, tapi kalau guna batu tadi ni, sisa-sisa dia dimaafkan. Ha, tak ada masalah. Istinja ni pula, bukan semestinya kita ambil batu, Tengah ke punggung kita. Seandainya batu semua besar besar. Ha, batu semua sudah sepemeluk. Takkan kita nak angkat. Nak tengah tak boleh. Jadi cara dia kita gesirkan ke batu. Ah ha, boleh juga. Kita cari mana bahagian batu tu yang tajam. Kita tengah lah. Semua itu. Boleh. Ah ha, boleh. Ha, okay. Timbul masalah. Macam mana kalau kita guna tisu? Kalau tak silap saya, Dr. Yusuf Ardawi dia kata boleh guna tisu. Ha, tapi ulama-ulama lain ada yang membantah. Sebab hujah mereka sungguh pun tisu ni kesat dan dia boleh bagi cuci. Tapi dia ni tak keras. Dia kena keras macam batu macam kayu. Baru boleh. Jadi cara penyelesaiannya Kalau nak istinja dengan tisu, kita kena ambil tisu tadi kita kepal-kepal. Kepal-kepal bagi dia bulat, bagi dia keras sikit. Baru kita boleh cuci. Ah ha, kita cari di situ, baru boleh. Baik, ha, rasanya yang lain-lain tu Kita sambung kemudian lah Jadi secara ringkasnya Nak sah semayang ni kena ada 9 syarat Syarat sah Ini bukan hukum, ya, syarat sah Hari ni kita masuk sampai yang ke 6 Yang pertama, masuk waktu ha, Kena yakin masuk waktu Ataupun sekurang-kurangnya zon, Syak tak boleh Yang kedua, kena menghadap hiblat kalau tak tahu, agak-agak kena -agak, di mana? Istihan. Yang ketiga, menutup aurat. Ada lelaki ikut aurat dia antara pusat dan lutut. Begitu juga hamba, wanita, kenal seluruh. Kecuali muka dan tapak tangan. Yang keempat, tahu cara semayang. Okey, siap semayang. Yang mana satu, mana sinat. Kalau tak tahu, kita ikut saja. Buat semayang. Apa yang orang buat dalam semayang, kita buat. Sah semayang. Okey, Yang kelima suci daripada hadas, yang keenam suci daripada lagi. Ah, waktu dah itu saja. Insya-Allah ah, hari Rabu malam kami kita buat usrah yang kedua. Ya, usrah yang kedua. Jadi kita konti sini dulu, apa yang baik itu datang dari Allah Subhanahu Wa Taala, yang buruk itu kelemahan usaha dan ikhtiar kita sendiri. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.